kita boleh buat tindakan. Kalau kita tidak tahu ini semua, nah kita selesaikan masalah ini, tapi masalah yang lebih besar kita tidak nampak. Jadi kita mesti tengok secara keseluruhan, baru kita tengok apa yang perlu di-tackle dulu, yang paling penting dulu, yang paling asas, baru kita ada perubahan berlaku. Kalau tidak nanti kita buang masa saja, betul kah? Dan last kali, kita menggunakanlah rumah-rumah yang di tepi-tepi ini, kita tidak boleh paksa dia orang lah. Tapi sekurang-kurangnya yang di tepi-tepi sungai ini, itulah itu. Saya kasih tahu kamu, sampah sebenarnya bagi saya tidak begitu masalah dia. Sebab sampah kita boleh pungut, betul kah? Yang masalah besar ialah apa yang di dalam air itu yang kita tidak boleh nampak. Itu yang bahaya, ya. Jadi itu yang perlu kita pikirkan, tangani. Ya, kebersihan sungai ialah kalau aku bilang tidak sampah sudah nih. Cantik sudah sungai di kami tempat tidak sampah. Tapi kalau kualitas sungai terus tidak digunakan. Biar banyak sampah tapi jernih itu airnya, betul kah? Nah, itu yang kita mau pikir semua. Kemudian, nah, inilah saya bilang tuh, menghentikanlah ini, pom-pom nih. Ini semua kita minat sekarang ini untuk membersihkan kawasan pertanian. Kita gunakanlah racun-racun organik yang mesra alam benar. Maksudnya itu bukan kita menghalang orang untuk meracun itu rumputnya, tapi gunakanlah yang tidak membahayakan. Dan ini juga, ini yang paling penting, tugas itu community memantau aktiviti yang mengancam sungai. Ya, sebab kalau kau berharap kepada pejabat daerah, jabatan-jabatan untuk memantau ini, siapalah, berapa orang sudah kita tangan orang nih, staff orang ini. Tapi orang kampung di tempat sendiri boleh memantau apa yang berlaku di kawasan kamu sendiri. Tiap-tiap hari kamu boleh memantau. Ya, jadi itulah kerja-kerja itu dan lapor. Ini yang paling penting saya mau tekankan. Kalau ada apa-apa yang kau pikir tidak berapa ngam, kau pikir lapor. Tapi tidak boleh cakap saja, mesti bertulis. Tulis dan ada record kamu. Supaya kalau kamu sudah tulis 2 kali, 3 kali, 4 kali, masih lagi jabatan tidak tindakan. Nah, kamu boleh komplain sudah itu. Betul nggak? Nah, jadi jabatanmu tidak boleh bilang, kami tidak tahu. Dia bilang, tunjuk itu surat putih itu. Itu yang paling penting juga untuk community. Nah, last kali ini pun, kalau kamu malas betul, kamu tidak mau buat apa-apa, sudah boleh juga biarkan saja tempat-tempat itu, dia akan tumbuh balik itu. Biasanya tebing sungai ini, sebab benar hujan, kalau kita biarkan dia akan tumbuh balik. Itulah yang paling malas punya. Kalau kamu rajin, kamu lah tanam-tanamlah di tepi-tepi dia. Tanam-tanam, ini clear dulu ada terai-terai tanam ini tandungu. Nah, bagus. Boleh juga tanam-tanam bambu di tepi-tepi ini supaya dia sangat baguslah. Ini semua boleh buat. Oke? Dan last kali kamu boleh buat lah gotong royong kasih bersih. Contoh di orang ini di sebelah cung ini beginilah benar. Tapi kamu pun sudah buat ini. Ya hanya sengaja ambil ini sebagai kita punya contoh lah. Dan sanggup mau masuk dalam sungai itu. Oke itu peranan community itu. Dengan kerjasama dengan jembatan-jembatan lah Pak. Ya dengan bomba sekali. Oke. Last kali habis sudah saya. Jadi saya punya kode tuh. Ini saya mau cakap ini ialah sebenarnya hampir 100 tahun sudah kita merusakkan di tanah ini, ya. Walaupun saya punya umur belum sampai 100, tetapi saya tahu bahwa dulu keadaan sungai jauh berbeza daripada apa yang sekarang. Keadaan sungai di hulu sampai di sini ini saya tahu, sebab waktu kecil saya pun pergi sini juga, pergi cari-carilah, memancinglah penon begini-begini. Sudah rusak betul. Jadi inilah kita perlu buat sesuatu, ya. Jadi kita perlu jaga dia sebab dia adalah sumber kehidupan kita. Supaya bukan untuk kita saja, tetapi untuk generasi akan datang. Jadi bagi saya last statement saya ialah community semua memainkan peranan yang penting untuk mengekalkan supaya sungai kita ini kekalkan keaslian dia. Keaslian arti dia ialah seperti dulu punya. Mungkin kamu pikir impossible lah, dia bilang. Sebenarnya tidak. Negara-negara lain di Jepun, malahan di China pun yang sudah rusak orang punya sungai kah, dia orang kasih pulih balik kepada keadaan asal dia itu. Kalau aku tidak percaya, kamu pilih melancung lah, kamu akan tahu bahwa itu boleh. Tetapi janji community tempatan juga yang juara dia, bukan kerajaan sebenarnya. Community tempatan. Kalau community tempatan mau main peranan ini, dia boleh minta sumber-sumber dari kerajaan untuk buat itu. Begitu caranya, betul nggak? Oke, teruskan perjuangan. Habis. Oke, terima kasih kepada Dr. Felix, dan saya rasa satu contoh dia baru-baru kami bersama dengan Richard kami pergi ke
Denmark berkaitan dengan Sustainable Development Goals juga. Dan kami lihat di sana itu di mana dia punya pelabuhan itu dulu kotor sekali, dia bilang 10 tahun lah, lebih lah, 10 to 15 years boleh sudah mandi balik di dalam pelabuhan itu. Tidak impossible, dan saya rasa ini boleh. Dan saya memang merasa bahwa ini sesuatu yang kita boleh buat. So thank you Felix karena kamu telah memberi lebih fokus kepada community dan peranan kita lah, dan bagaimana kerajaan boleh bekerjasama atau kita bekerjasama dengan kerajaan. Okay, jadi saya tanya dulu, masih oke? Oke, ada soalan? Nanti. Ya, sih ada satu soalan. Oh, di mana Kak Dedi? Oh, oke. Ditujukan kepada Profesor. Oh ya. Ini saya merujuk kepada keadaan banjir yang kerap kali berlaku. Dan kita mohon pandangan kepada Profesor supaya apakah tindakan yang sepatutnya kita ambil. Kalau kita tengok daripada landscape sungai kita, sini tidak banjir, masalah cetek sungai Bilongon. Itu dia. Terima kasih. Oke, soalan yang sangat bagus, tapi perlu panjang lah mau jawabnya, tapi tidak perlu lah panjang-panjang. Kita bercerita pasal hal lain hari ini lah. Tapi pendek kata, seperti yang saya sudah cakap tadi, salah satu daripada faktor penyumbang kenapa banjir itu berlaku ialah ini pengendapan itu pasir-pasir, lumpur-lumpur dari bukit. Saksita indik saja dari tadi lah. Apabila berlaku ini pemotongan bukit, apa yang berlaku ialah kebanyakan ini pasir tanah akan dibawa oleh air dan masuk di sungai. Dan oleh karena pemotongan ini dibuat sangat cepat, tiada masa untuk itu air untuk mengasingkan butiran yang kasar dan halus. Ya, sama-sama semua diangkat terus dan bawa pergi sungai. Sungai ini sebenarnya ialah pandai memulihkan semula jadi, di mana kederasan air itu mengatur mana yang saiz kasar dan mana yang halus. Ini penting. Saat itu kalau di hulu sungai, kamu nampak kebanyakan itu ialah batu-batu yang besar, kerikil. Bila kamu sampai di tengah, dia adalah pasir-pasir. Bila kamu sampai di sini, sudah lumpur. Itu semula jadi dia. Masalah dia ialah apabila kita letak ini bahan tiba-tiba masuk dalam sungai ini, dia tidak boleh buat itu. Terpaksa yang kasar itu dibawa sehingga ke kawasan yang hilir sungai dan dia tidak dapat diangkut sudah semula. Kenapa? Sebab air seterusnya yang tiap hari itu tidak kuat sudah untuk mengangkatnya. Dan itu yang keadaan yang kita bilang luar biasa punya keadaan. Itulah yang membuat itu sungai cetek. Bila sungai cetek, kau tahu sudah, dia tidak boleh menampung saja. Apa-apa saja air datang daripada bukit, sedikit, sepatutnya tidak banjir, tapi dia banjir sebab tidak cukup itu macam laluan. Bayangkan parit kita yang selalu besar, tiba-tiba hanya 10% lagi itu parit punya kedalaman lagi yang boleh menampung. Jadi macam mana? Air bagaimana? Melimpahlah. Begitulah keadaan sebenarnya. Dan dia banjir di sana, dia tidak banjir di sini sebab ngam-ngam yang terbanyak kesan itu mulai itu pengendapan itu ialah mulai daripada Inobong sana sampai di kawasan-kawasan Pinampang ini sampai di Dongongan sana. Bila sampai di sini tidak kesan sudah sangat sebab ini kawasan rata sudah. Ini sudah dekat dengan laut sudah. Jadi arti dia itu yang paling penting untuk dikasih bersih sebenarnya ini yang tempat-tempat yang dekat-dekat di Dongongan sana, di Depong sana dan sebagainya lah. Panjang ceritanya tapi sebenarnya itu salah satu yang punya itu. Oke, jadi tidak masalah untuk cerita yang lain lah. Cukup lah untuk itu. Oke, terima kasih atas soalan tuh. Ada lagi? Kalau tidak, kita pergi kepada Richard. Dan Richard akan ceritakan lagi usaha daripada kerajaan tentang bagaimana community. Macam ini cakap tadi kan, kita boleh sepatutnya kita ada satu community jabatan kuasa yang berterusan. Bukan satu kali pesta sungai 2 bulan sebelum kita kerja. Itu pun jarang mau juga, tapi kita mau pergerakan juga lah. So let's hear from Richard. Richard Chong, seorang ahli masis perbandaran Penampang. Silakan Richard. Ya, terima kasih YB. Terlebih dahulu, kenapa saya diberi peluang untuk berucap di sini? Sebab hari itu saya terdengar kita punya pengurusi JKKK Solomon, Mary, dia mau tubuhkan satu macam satu tim panggil River Squad.
squat sungai. So bila dia sentuh squat sungai, saya terfikir ini Rakan Lestari. Rakan Lestari dia merupakan satu inisiatif dari KKTP, Kementerian Kerajaan Tempatan dan Perumahan. So bila ada ini river squat, saya rasa apa yang tadi kita punya doktor ada kongsi tadi boleh dijalankan dengan lebih senang. Sebab salah satu cabaran yang saya rasa komuniti kita hadapi ialah itu dia punya identiti, Pak. Dia guna apa sebagai seorang mungkin orang penduduk di kampung itu, dia ada usaha mau beli bantu. Tapi selain itu, apa identiti dia? Sekiranya dia boleh beli satu mandat seperti yang dari cadangan kita punya Puan Mary, River Squad. So dia ada itu macam satu dia punya tugas sudah, tanggung jawab untuk jaga. Dan saya harap juga Datuk Abidin boleh juga macam bawa bagi kita punya Ketua Menteri bagi mungkin peruntukan untuk memperkasakan ini komuniti. Sebab sebenarnya ini kerja-kerja komuniti ini tidak senanglah. Semua yang duduk di sini masih mendengar ini adalah pemimpin-pemimpin yang dia concern. Kalau tidak begitu panas sudah balik tidur. Tapi kamu semua masih duduk di sini. Boleh bagi tepukan bagi anda semua sendiri ya. Ya. So saya akan kasih cut shot saja. So ini program Rakan Lestari ini dari pihak berkuasa tempatan PBT, yaitu Majlis Pembandaran Penampang. Oke, mohon kepada pemilik kendaraan CEK 7188 mohon alihkan kereta Anda karena menghalang laluan. Oke, thank you, Dokter. So di sini kita boleh lihat di pameran screen di sini, Rakan Lestari dia merupakan program sukarela dalam kalangan masyarakat setempat ataupun gabungan dengan beberapa organisasi sukarela. So saya rasa ini dia sama dengan visi Puan Mary lah, dan juga yang kita punya Puan Bini dan juga Puan Mary, yang untuk tubuhkan satu komuniti yang boleh bantu dalam itu jaga itu sungai. Dia membantu PBT untuk merancang dan mewujudkan persekitaran hijau. Sebab sekarang bila kita naik taraf Majlis Pembandaran Penampang ini, kawasan operasi kita sudah melangkungi kawasan kampung juga. So saya rasa sungai juga kita boleh bantu, tetapi perlu juga kita punya pihak berkuasa JPS lah untuk memberi kerjasama kepada yang komuniti tersebut lah. Menggerakkan gerakan sukarelawan dan usaha ke arah persekitaran bersih dan hijau. So ini saya akan tunjuk saja apa yang kita boleh buat melalui ini Rakan Lestari. So Rakan Lestari ini dia macam NGO juga. Dia ada pengurusi, dia ada setiausaha, dia punya treasurer juga, dan EJK dia. So nanti kita akan sampai slide itu. So dia memupuk kesedaran masyarakat. So kita boleh fokus, kalau di kawasan sini kita boleh fokus di sungai dan juga tebing sungai dan kawasan yang berdekatan. Menyumbulkan aktiviti sukarelawan dan jaringan kerjasama berbagai pihak. Salah satu kekangan yang saya nampak, bila kita mau buat satu kerja yang melibat itu alam sekitar kan, kita menghadapi masalah yang itu dana, sentiasa masalah dana saja. So saya harap dengan ini Rakan Lestari dan kerjasama dengan ini NGO dan juga yang peniaga-peniaga, especially yang dia ada kaitan dengan ini macam alam sekitar, macam plastik bag ataupun itu tong sampah sebagai niaga, dan kita boleh ada satu kerjasama dengan mereka di mana dia boleh guna dia punya itu CSR fund. Saya rasa mereka sudi juga keluarkan sedikit dari dia punya peruntungan dia tuh, dari untung dia, profit dia, untuk bantu kita punya community. Cuma kita belum lagi jumpa satu peluang
So kita perlu pergi kasih jadi ini apalah perkara. Penubuhan ini jawatan kuasa Lestari dibahagi 2 peringkat. So di sini ada jawatan kuasa induk rakan Lestari yang dipengurusi oleh Setiausaha Tetap KKTP dan jawatan kuasa rakan Lestari yang diselaraskan di pihak berkuasa tempatan. So saya di Pinampang, saya merupakan pengurusi rakan Lestari di kawasan Pinampang. So di Pinampang dia boleh tumbuh lagi yang di kawasan taman-taman, dan juga saya sudah tanya yang kita punya pegawai dari KKTP di peringkat kampung pun boleh kita tumbuhkan. Oke. So di sini dia ada sentuh, ada pengurusi, timbalan pengurusi, setiausaha, bendahari, dan sekurang-kurangnya 5 orang ahli jawatan kuasa kecil. Sebab saya nampak yang di kawasan kampung ini yang aktif ini ialah JKKK saja. Tapi selain JKKK, dia sudah macam satu recognize punya body, Pak. So dengan ini rakan Lestari, saya rasa Puan Mary boleh set up juga satu recognize punya body untuk buat ini kerja-kerja yang jaga sungai lah, ataupun alam sekitar. So ini borang dia, saya tidak akan sentuh banyak. And then setiap AJK ini sekurang-kurang perlu adakan satu program dalam tempoh 1 tahun. So boleh juga melalui CSR. So ini dia punya rakan Lestari ini, kita tidak ada account bank nih. So kita tidak boleh minta duit dari orang awam, tapi dia boleh menyumbang dalam itu aktiviti kita. So tidak boleh dibenarkan mendapatkan bantuan keuangan. Okay. So ini dia punya structure. So di atas KKTP, jawatan kuasa induk, lepas tu PBT, dan di bawah dia rakan Lestari. So tugas KKTP itu saya tidak akan sentuh lah. So untuk yang PBT itu tugas PPT juga, saya tidak akan sentuh banyak juga. Tapi yang ini hari jawatan kuasa rakan Lestari boleh menganjurkan aktiviti-aktiviti hijau, menghebarkan sebarang aktiviti, menjadi penghubung antara berguna kawasan dengan PBT. Di kawasan sini ialah Majlis Pembandaran Pinampang lah, dan melaporkan aktiviti-aktiviti yang dilaksanakan kepada PBT dan mendaftar keahlian rakan Lestari. Ini tugas rakan Lestari. Antara aktiviti hijau yang boleh dianjurkan, ini penanaman pokok hiasan, penyelenggaraan taman awan dan permainan. So mungkin Majlis Pembandaran Pinampang kan boleh mempertimbangkan ini cadangan lah, sebab ini yang dicadang oleh KKTP. Biar ini rakan Lestari yang buat itu penyelenggaraan taman awam ataupun permainan. So sini saya nampak ada sudah presiden dan juga ahli majlis juga yang di sini. Boleh bawa pergi mesyuarat. Ya. So aktiviti riadah senaman. So ini aktiviti ini hari itu saya bersama dengan YD ada pergi satu live dance. Rupanya aktiviti yang menari ini dengan sekumpulan boleh actually membawa satu aura yang sangat bagus. So semua pun rasa happy bila menari bersama-sama. Saya walaupun tidak pandai menari, terikut juga menari. Ya, so saya rasa boleh buat aktiviti sedemikian juga. Qigong, Tai Chi, so penjelmaan semula dan pengasingan sisa pekerja. So ini sentiasa kita sudah buat melalui pejabat hubungan adun. Kita selalu mau galakkan ini pengasingan sampah. So saya harap juga yang kita dalam masa yang dekat ini, mungkin 5 tahun atau 10 tahun, ada satu puncak kuasa perundangan yang sangat jelas untuk memerlukan semua kita punya orang untuk mengasihkan itu sampah. Sebenarnya kalau kita dari sekolah, dari masa saya di sekolah rendah, kita semua sudah belajar, Pak, macam mana mau asing itu sampah kan. Asing kalau yang metal kita kasih asing, kalau kertas kita asing kan, kalau yang itu organic waste kita asing. Tetapi bila kita asing di sekolah, bila itu lori dari DDKK sampai lori sampah, semua masuk dalam satu. So apa guna dia? Bila
orang sudah penat kasih asing itu sampah, tapi bila itu lori sampah datang, semua masuk dalam satu. So, macam yang tadi Dr. Felix cakap tu, saya setuju juga. Actually, ini benih sudah ada. Cuma kita mau siram saja, supaya ini benih akan tumbuh jadi pokok. So, saya rasa Datuk Abidin boleh bawa juga ini ke peringkat lebih tinggi. Saya rasa tiba masa sudah kita melihat ini masalah sampah. Untuk segregate itu sampah, buat satu perundangan, sekiranya sampah tidak diasingkan, mungkin boleh denda. Ataupun sampah kita tidak pungut. Setuju nggak? Ada yang setuju? Ada Mr. Oswald setuju. Ya, sebab ini tugas mau jaga alam sekitar ini, kita tidak boleh kasih harap saja itu PBT. Kalau kita harap PBT, kita sendiri tidak melibatkan diri, memang susah tuh. So, kita sebagai sebagian dalam komite mesti mau kerjasama dengan PPT, pihak berkuasa, dan kita perlu juga kongsi dengan kita punya kawan-kawan, ahli keluarga untuk buat perkara ini. Saya percaya kalau kita semua menyumbang sedikit tenaga, ini kerja lebih senang dicapailah, dilakukan. Oke, hilang sudah signal. So, gotong royong memang sudah selalu kita buat. Program kita semula hebaan promosi program hijau, dialog. So, macam dialog begitu pun kita boleh buat, bengkel juga. Dan ini cadangan dia, aktiviti. Dia boleh pergi cat itu kawasan awam. Kalau kita nampak di sini, boleh buat tanam di kawasan Pakau. So, macam-macam kita boleh buat nih. So, faedah dia, apa faedah kita mau kubu ini Rakan Lestari? So, boleh wujudkan kerjasama erat di antara komuniti dan agensi kerajaan atau PBT, mengurangkan pelibatan dan tempoh masa pemantauan PBT. Seperti yang Dr. Felix cerita tadi, kita yang tinggal di sini selalu setiap hari di sini. Kita lebih tahu apa keperluan yang di sini, apa masalah yang kita hadapi di sini. Persekutuan yang lebih ceria dan terjaga, meningkatkan keharmonian dan perpaduan masyarakat, menjana ekonomi setempat. So, kenapa dia letak menjana ekonomi setempat? Actually ini semua dia berkaitan. Bila kita kalau menjaga kita punya alam sekitar, sebagai contoh, ini sungai, kita boleh galakkan itu pelancongan. Kita boleh memohon peruntukan mungkin bina satu esplanade di kawasan sini. Sebagai contoh sajalah. Meningkatkan kualiti persekitaran bandar. Oke, ini saya tidak mau sentuh ini. Ini cadangan. Oke. Selain itu, yang paling penting ialah dana. Setiap tahun ini Kementerian Kerajaan Tempatan dan Perumahan ada bagi peruntukan. Tidak banyak. Tahun ini dia bagi 6.000 saja. So, untuk buat itu program community. So, harap next year dia boleh tambah lebih. And then ini peruntukan bukan saja dia bagi di peringkat yang daerah, boleh dia bagi juga yang peringkat di taman-taman ataupun kampung tuh. Ya. So, itu saja dari saya, Webi. Thank you. Oke, kita akan kita Richard karena memberitahu kita. Ya, berkaitan dengan Rakan Lestari ya. Jadi kita saya percaya bahwa kalau ada sistem pelaporan itu di PBT bagus juga, kalau ada saya dilakukan Lestari lah. So, tuan-tuan dan puan-puan, dari kami kita mau dekat sudah habis ini, lebih masa sedikit tapi tidak 2 menit saja. Jadi tahan gerakan. So, ada soalan atau short ya, kita kasih pindik, kasih tulis nama, tolong kasih satu